السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين innaka hamidun majid amma ba' a. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, rahimani wa rahimukumullah Kita merafakkan rasa syukur kita yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi Jumaat ini yang merupakan lapan uh, Zulhijjah kita berada pada salah satu daripada sepuluh hadis yang awal bulan Zulhijjah ini yang kita sudah maklumi akan kelebihan dari sudut gandaan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala moga-moga dengan pertemuan kita pada pagi ini atas izin rahmat atas uh, hidayah dan taufik dari Allah Allah memberikan kita peluang untuk kita menambahkan pahala kita menambahkan kebaikan kita dengan kita uh, meningkatkan pengetahuan kita untuk uh, dalam kita memahami ayat-ayat dalam suratul kahfi yang mana kita sedia maklum bahawa tujuan utama Allah menurunkan surat Al-Kahfi ini adalah untuk memberi bimbingan kepada kita, memberi petunjuk kepada kita supaya kita ini kembali kepada Allah. Kita mengikuti petunjuk yang Allah Ta'ala turunkan bagi menghadapi zaman yang penuh dengan fitnah zaman yang penuh dengan segala ujian ini kita sudah berada di akhir zaman moga-moga surah al-kahfi ini dapat melindungi kita daripada fitnah dajjal surah al-kahfi ini dapat memberikan kita cahaya di antara dari satu jumaat kepada satu jumaat yang lain kita ikhlaskan niat kita pada pagi ini atas niat mencari redha Allah mencari rahmat dari Allah Subhanahu wa taala moga Allah melapangkan dada kita Allah mencampakkan kefahaman kepada kita memudahkan pembelajaran kita agar apa yang kita pelajari ini ia diberikan berkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Ayat Surah Al-Kahfi yang kita akan uh, bicarakan pada pagi ini Untuk kita tadaburkan adalah ayat yang ke-75 dan ayat nombor 76 Sekali lagi saya mohon ampun maaf banyak-banyak kerana saya notanya dah ada cuma saya apa kelemahannya nak menguruskan masa ya, agak apa agak padat apa kerjanya jadi saya sampai tak sempat untuk mengedarkan nota kepada tuan-tuan dan puan-puan jadi mohon diberikan kemaafan Uh, kita terus pergi kepada ayat 75 dengan ayat nombor 70-76 Okey, ayat nombor 75 dengan ayat nombor 70-76 Sekejap ya Okey. Saya saya tengok dia punya ni. Okey. Ayat 75 dengan ayat nombor 70 76. Okay. Mm -hmm. Tuan-tuan okay. nampak tak uh, kamera saya tertutup ke terbuka? Tutup Ustaz. Tak nampak. Uh, -uh. saya pun tak pasti kenapa. eh, hmm. Ada, dah buka dia punya Ustaz. Dah dekat simbol ni buka. Tapi uh, uh, simbolnya buka tapi tak keluar kan? Okey okay, tak apa. Uh, tak apa. Penting, yang paling penting tuan-tuan boleh Uh, melihat kepada nota yang saya akan paparkan. Okey, tak apa mungkin uh, laptop saya ya. Yeah, dia dah agak uzur. Okey, tak apa. Okey, kita pergi kepada perbincangan kita ayat nombor uh, 75 dengan 76. Okey. Ayat 75 dan ayat nombor 76 ini uh, adalah Uh, apa kita kata adalah teguran daripada Nabi Khadir dari Nabi Khadir kepada Nabi Musa alaihi wassalatu Okey, ini adalah teguran yang kedua daripada Nabi Khadir kepada Nabi Musa dan ayat 76 apakah alasan yang kedua yang dikemukakan oleh Nabi Musa

innaka lan tastati'a ma'i dia menjawab dia ni merujuk kepada nabi nabi Musa nabi Musa ini dia menjawab dia menjawab setelah nabi Musa nabi Khadir dia memberikan reaksi setelah nabi Musa menegur dia ketika mana dia telah membunuh seorang budak yang mereka jumpa setelah mereka berjaya menyeberangi laut Melalui sampan yang mereka tumpang okay. Jadi setelah Nabi Musa menegur dengan keras Tindakan Nabi Allah Khadir Maka Nabi Allah Khadir juga Dengan tegasnya Nabi Allah Khadir mengatakan Alam aqullaka bukankah aku telah kata kepada kau. Nabi Musa Nabi Khadir kata, kan aku dah cakap dekat kau. Eh, bahawa engkau innaka lan tastati'a ma'i sabra. Bahawa engkau sekali-kali tak akan mampu bersabar bersamaku. Okay, ini adalah jawapan keras juga daripada Nabi Khadir. Macam mana kita kata jawapan yang agak tegas daripada jawapan yang sebelum ini? Okey. Cuba tuan, tuan tengok dekat ayat 75, cuba tak perkataan laka perkataan laka kepadamu. Laka ni maksud dia perkataan laka selepas perkataan aqul aku katakan kepadamu okey dekat sini kalau tuan-tuan perasan perkataan qala alam aqul ini kan sama macam ayat yang ada pada sebelum ini ha, ingat tak nabi Allah khadir dia telah menegur Nabi Musa pada ayat nombor 72 ha, Kalau kita ingat masa kali pertama Nabi Musa tegur Nabi Khadir yang telah melubangi Kapal sampan yang mereka naik tu Kan Nabi Musa tegur Lepas tu kan Nabi Khadir memberi teguran balik Tapi dekat ayat nombor 72 Apa beza dengan ayat nombor 75? Okay. Kita tengok ayat nombor 72. Kalau kita tak buat perbandingan ayat, kita tak nampak ada sesuatu yang ditambah pada ayat 75 dengan ayat 72. Kita tengok kembali ayat nombor 72. Ya. Okay. Kalau kita tengok ayat nombor 72, Nabi Allah Khadir kata apa? Qala alam anqul innaka lan tastati'a ma'iya sabara sama tak macam ayat 70 uh, 74 yang kita baca 75 tadi sama saja qala alam aqul cuma bezanya apa dia ada perkataan laka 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 ni maksudnya kepadamu kalau sebelum ni ayat dia dia tak ada laka lepas tu dia tidak ada kepadamu dia tidak adalah maksud ni. Kalau ayat nombor 72, ayat nombor 72 dia hanya kata qala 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 alam aqul innaka dia tak ada yang ni. Ayat 72. Innaka la tastati'a ma'i sabra. Kalau ayat 72 tu dia akan bunyi dia Nabi Khadir menegur. Bukankah aku telah katakan dia, dia tak ada kalimah ni Dia tak ada kalimah laka dia kata, Bukankah aku telah katakan Bahawa engkau Sekali-kali tidak akan bersama Bersamaku Tapi kenapa ayat 75 Ditambah Perkataan laka Yang membawa Maksud kepadamu Kenapa dikatakan laka, okay, Laka di sini kenapa diletakkan adalah kata para ulama. Ditambah perkataan laka adalah untuk menunjukkan adanya pertambahan teguran. Masuk dia kalau ayat 72 tegur go mungkin kita kata tegur uh, secara Maknanya mungkin kita kata teguh Sekala uh, sekala, sekala macam taklah keras sangat. Lepas tu dia tak ada laka. Tapi kat ayat 75 ni dia ada laka maknanya memang Nabi Allah kena teguh juga dengan kaedah yang lagi tegas lah. Uh, sebab kan Nabi Musa kan sebelum ni kan dia dah teguh Nabi, Nabi Khadir. Kali kedua kan waktu bunuh budak tu kan dia kata kau ni buat satu benda yang nukrah kan. Ha, jadi Nabi Nabi Khadir pun menegur Nabi Musa dengan kaedah yang sama juga dengan lebih keras adanya penambahan perkataan laka. Ha, kalau kita baca terjemahan, kita dapati maksud sama je. Kalau tak tambah kepadamu pun sampai juga maksud dia. Tapi kalau ditambah, mungkin kita tak perasan juga kalau kita baca terjemahan. Ha, sebab itulah kita kena melihat. Sebab lakar ni ayat Quran. Jadi kenapa ditambah menun untuk menunjukkan adanya penambahan teguran Nabi Allah Khadir kepada Nabi Musa. Okay, kemudian apa jawab Nabi Allah Musa? Kalau sebelum ni ayat nombor 73 Nabi Allah Musa memberi alasan kerana dia lupa. Dia lupa syarat-syarat yang pernah dia berikan sebelum mengikut Nabi. Sebelum ikut Nabi Khadir. Tapi apa pula alasan yang kedua? Alasan yang kedua ni memang Nabi Musa dia mengaku bahawa apa yang dia apa yang dia telah teguk <coughs> Nabi Allah Khadir tu bukan sebab lagi kerana lupa. Sebab dia memang dia memang dah macam dah memang tak boleh nak sabar dah. Lepas tu dia kata dekat sini, dia kata, Qala, Musa berkata, In sa'altuka an syai'im ba'daha. Dia kata, jika aku tanya lagi kepada engkau tentang sebarang perkara selepas ini, Fala Maka janganlah engkau bagi aku peluang untuk menemanimu lagi. Ha, maknanya dekat ayat ini menunjukkan apa? Menunjukkan Nabi Musa mengaku bahawa dia memang memang tak boleh nak bersabar melihat perkara yang pelik apa dilakukan oleh Nabi Allah Khadir. Ha, dia kata, dia kata so, dia minta pulang lagi sebenarnya dekat ayat 76 ni. Tapi pulang terakhir. Kalau lepas ni, maksudnya kalau perjalanan ketiga ni, kan kalau, kalau aku tanya lagi kalau aku cakap lagi sesuatu sebelum aku bertanya ha maka waktu tu kau dah uh, kira final lah Kira dah tak ada jangan bagi peluang lagi lepas tu nabi Musa mengatakan lagi qad balagtum minna uzra nabi Musa kata nabi Musa kata uh, kalau kali ketiga ni aku dah buat lagi teguran yang sama macam kali pertama macam kali kedua ni ah waktu tu uh, engkau memang memang berhak lah maksudnya uh, engkau memang patut untuk tidak membenarkan aku untuk mengikuti engkau untuk menuntut ilmu itu itu dalam bahasa mudah untuk kita faham pada ayat nombor 76 okey Kemudian kita melihat perjalanan yang ketiga pada ayat nombor 77. Okey, bermakna bermakna Nabi Allah Khadir memberikan sekali lagi peluang kepada Nabi Allah Musa alaihi wassalam untuk ikut sekali lagi Nabi Allah Nabi Allah uh, Nabi Allah uh, Nabi Allah Musa mengikuti Nabi Allah Khadir alaihi wassalatu wassalam. Baik. Kita lihat pada ayat 77. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Fal Okay. Maka kedua-duanya berjalan lagi. Hatta idha ataya sehingga apabila mereka sampai kepada penduduk sebuah bandar. Ah la qaryatin. Kita boleh terjemah dia bandar pun boleh kita nak terjemah dia sebagai kota pun boleh perkataan qaryah dekat sini okey ahla maksudnya penduduk qaryatin sebuah bandar. okey sehingga apabila mereka sampai okey saya minta tuan-tuan dan puan-puan tengok perkataan ataya ataya ha dia perkataan sampai eh perkataan sampai dia boleh guna dua dia boleh guna Wafala kan kita belajar waqaf dan wasal kita baca Quran kita jumpa istilah wasal kat mana nak waqaf kat mana nak wasal jadi sepatutnya wasala dia boleh guna dua Allah kita boleh guna ayat fanta laqa hatta iza boleh mak dia sampai juga makna sampai tu tapi kenapa Allah tak guna walaha kedua-duanya sampai Allah tak guna ni kenapa Allah guna ataya okey kata para ulama uh, tafsir kerana kalau Allah guna waswala, maksudnya mereka berjalan tu tak semena-mena mereka sampai dekat sebuah bandar tu. Maknanya unplanned lah maksudnya. Tanpa dirancang kalau guna perkataan waswala. Tapi Allah guna adaya membawa maksud memang mereka ni memang bercadang nak ke tempat tu ke kepada Korea ini. Itu beda dia lah. Okey. Kemudian apabila mereka sampai ke, uh, jumpa ahli penduduk tempat tersebut, okey, tempat dekat sini bandar ni sebuah bandar ni wallahu taala a'lam. Dia termasuk dalam maklumat yang Allah Ta'ala tidak menjelaskan Tempat itu apa? Adakah dia Antakiyah ataupun dia ada ataupun dia Burqah ataupun dia dekat semenanjung Andalus? Ada banyak para ulama cuba mencari nama bandar tu. Tetapi yang terbaik kita tinggalkanlah daripada menentukan bandar yang dia pergi tu apa nama tempat Okay. Apabila mereka sampai kepada penduduk sebuah bandar, istalta'ama ahlaha. Mereka berdua, iaitu Nabi Musa dengan Nabi, Nabi Qadir dengan Nabi Musa, meminta penduduk dekat situ menjamu mereka berdua. Kenapa saya kuningkan perkataan ahla ahla nak menunjukkan bahawa nak menunjukkan nak menunjukkan makna uh, nak menunjukkan kepada makna yang kuat nak mengukuhkan uh, apa maksudnya uh, nak mengukuhkan tentang penduduk Uh, penduduk apa uh, nak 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 nak, nak mengukuhkan bahawa ahli kampun penduduk itu maksudnya semua penduduk dekat situ sebab kalau kita belajar ahli macam seorang penduduk kampung tapi apabila berlaku pengulangan seperti ini dia menunjukkan bahawa uh, dia nak merujuk kepada semua Penduduk di kampung itu sepatutnya aa, mereka kena menjamu Nabi Khadir dengan Nabi Musa. Okay. Tetapi penduduk itu buat apa? Fa'abau. Mereka enggan nak menjamu Nabi Khadir dengan Nabi musa uh, perkataan abau ni perkataan abau ni dia macam perkataan uh, perkataan al ibad al ibad ni ingat tak syaitan yang dia tak nak sujud kepada Adam kan Allah kata kepada dia aba wastakbara ingat tak kata aba iblis tu enggan samalah fa aba Abau ni, perkataan Abau Abau ni merujuk kepada ramai penduduk itu. Maksudnya, penduduk di tempat itu mereka enggan menjamu mereka. Maknanya tak ada seorang pun yang sudi untuk menjamu memuliakan Nabi Khadil dengan Nabi Musa yang datang dari jauh sebagai tetamu untuk jamu tak ada seorang pun. Mereka semua enggan. Okey. Ayyubayyifuhumak. Untuk menjamu mereka berdua sebagai tetamu lah. Okey. Kemudian Allah menyambung lagi. Fa Fawajadak. Okey. Apabila pen tak ada seorang pun penduduk di kota itu yang sudi untuk menjamu Nabi Khadir dengan Nabi Musa makanan minuman maka fawajada tak lama itu Nabi mereka berdua wajada fiha mendapati di kota itu cidaron ada sebuah dinding yuridu ayang kabah ada sebuah dinding rumah yang hampir runtuh. Dinding ni, jidaran dinding rumah yang hampir runtuh ni, maksudnya dinding yang betul lah. Dinding tu memang dah nak jatuh. Jadi, apa yang dilakukan oleh Nabi Khadir? Fa'aqamahu. Lalu dia mendirikannya. Maksudnya ditegakkan balik dinding itu. Dia baiki dinding itu. Okey. Nabi Musa dia Nabi Musa kali ini dia bukan uh, maksudnya Nabi dia macam ni. Uh, Nabi Musa kali ini dia kritik dia kritik penduduk kampung tu ada kritik penduduk kampung tu tapi kritikan dia tu juga sebenarnya ada kaitan dengan nabi nabi khadir. Okey nabi Musa kata apa? Setelah dia melihat nabi khadir mendirikan menegakkan satu dinding yang dinding bagi Salah seorang Bagi penduduk dekat kampung tu Sebab penduduk tu tak ada seorang pun nak bagi dia makan Tiba-tiba Eh baik hati pula Nabi Musa ni Eh Nabi Khadir ni Kan untuk Apa Menegakkan Baiki ni rumah yang hampir runtuh Nabi Musa ni pun Dia berkatalah, kata lah Dia kata Jika engkau mahu Let takhudda'alihi ajra Tentulah engkau berhak mengambil upah Mendirikan dinding yang nak untung tu Maknanya Nabi Musa dia kata Seolah-olah bahasa kita mudahnya adalah Kenapa kau tak minta upah? Kan? Sedang, sedangkan dinding itu dinding penduduk yang berada di kota itu yang mereka ni pula tak nak jamu. Uh, upah dekat sini, uh, sudah tentulah upah uh, mungkin pada makanan dan sebagainya. Okay. Boleh faham maklumat ayat 70-75. Okay. Jadi, daripada cerita ni, apa yang kita dapat jadikan ia sebagai teladan apa teladan dia yang boleh kita yang boleh kita ambil sebagai tindakan kita setelah memahami ayat nombor 77 perjalanan yang ketiga uh, Nabi Allah hadir dengan Nabi Allah besar okey saya bagi Terbuat cuba orang yang tak, walaupun orang tak buat baik daripada kita, kita kena buat baik daripada mereka. Okey, ada kaitan. Okey, yang pertama. Okey, kita bincang dari sudut penduduk di ahli penduduk di tempat itu. Okey, nombor satu, kita dapat belajar kalau kita ni tetamu lah. Tetamu Uh, kita ni datang sebagai musafir Sebenarnya kita um, Kita boleh Meminta suatu makanan Jika kita ni seorang yang Musafir di jalan jauh uh, Boleh sebab Sebab kita ni belajar hadis tentang Memuliakan tetamu uh, Dia muliakan tamu ni Bukan mestinya dia datang rumah seseorang penduduk kampung tu menganggap ah tu tetamu rumah orang tu tapi secara umum masa ni penduduk kampung tu sepatutnya kena melayan aa, memberi khidmat kepada Nabi Khadir dengan Musa sebab mereka ini adalah al-dhaif mereka ini adalah tetamu kan kenapa Nabi Khadir cakap kenapa kau tak minta je upah menunjukkan uh, lepas tu tak kenapa Allah kata uh, Nabi Khali dengan Nabi Musa kata istata ma kedua-duanya meminta makanan kepada penduduk itu menunjukkan bahawa kita boleh minta makan jika kita dalam musafir uh, cuma uh, jangan nanti balik kampung ni lalu dekat RNA berhentian, Bila, uh, minta kita kita, kita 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 apa kita minta makanan dekat <laughs> MR <laughs> okey uh, kita masuk kawasan kampung sepatutnya kan penduduk kampung tu tahu oh ni awak dah dari oh awak orang luar ya ah uh, mereka kena segera menjamu bahkan sebenarnya kita boleh minta lah tapi zaman sekarang ni orang mungkin tak faham kot orang mungkin tak tak ada ilmu tentang tetamu-tetamu yang luar datang ke kampung mereka tapi tapi dari sudut hukum harus boleh meminta makanan semasa musafir jika jika perlu okey kemudian yang kedua kata para ulama daripada kisah ini sepatutnya penduduk itu perlulah memuliakan orang yang bermusafir. Kalau tindakan pertama tu kita sebagai musafir kepada pihak kampung yang kita sampai. Tapi kalau yang kedua ni adalah penduduk di tempat itulah dia perlu melakukan memuliakan orang yang datang kunjung ke tempat tempat kita. Ha, jadi kita kalau berada pada satu kampung, satu taman, kita tahu bahawa ada orang datang, mungkin dia nak singgah, nak apa. Kadang-kadang kita tanya je, oh datang pada mana ni? Oh, saya datang daripada Pahang. Oh, nak nak. Kadang-kadang kita tanya macam tu kan. Kadang-kadang kadang kita pergi masjid, kita pergi masjid, jumpalah dengan ahli masjid, dia tanya, Oh, nampak datang dari mana ni? kan orang tanya kan pernah tak oh, pernah tak ada jemaah-jemaah tegur kadang-kadang kita ke masjid nak lah, sembahyang kadang masjidlah di antara tempat yang kita akan singgah kalau kita pergi mana-mana kampung kan nak solat mungkin nak buang air saja kan. kadang, kadang jemaah tanya dah tadi mana ni tak jadi sepatutnya jemaah ni dah tahu dia ni orang musafir sepatutnya lepas ni akan datang kalau kita ada ilmu kalau kita EGK masjid, kita orang yang ada animus, sepatutnya kita kata, oh, okey, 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 tunggu saat sekejap ya. Ah, saya nak bekalkan makanan ke, bagikan air ke. Itulah sepatutnya yang perlu kita lakukan. Memuliakan dia. Ataupun kita tanya dia, oh, berapa hari nak duduk kat sini ni? Dia kata, mungkin besok saya balik dah kot. Ah, kita, kita offer dia, ada tempat tinggal tak? ni, kalau masjid yang jenis ada uh, quarters, kadang-kadang ada rumah inap, kan kebetulan kita pun ada rumah inap sendiri, kita kata okey, tak apa, tak apa, tak payah susah-susah nak cari hotel tempat tinggal kita sediakan, ha, ni cuma kadang-kadang orang dah kata, mm, oh kat sini banyak rumah inap ni, ha, betul lah tu, tapi lepas ni akan datang, kita cuba bukan sekadar kita bertanya tapi kita, kita sediakan untuk mereka, okey, tak payah susah-susah, okey, saya, susah, okay, saya Uh, kami akan sediakan rumah inap tu. Sebab itu salah satu salah satu zakat ya adalah untuk orang yang dalam perjalanan. Nah, kita tahu ibnu Sadil. Sebab tu elok kalau mana mana taman atau kampung. Siapa-siapa kalau tuan, -tuan kaya, eh, ya, tuan, tuan kaya ada duit banyak, buatlah satu rumah inap untuk orang-orang yang dalam perjalanan tambah-tambah lagi sekarang nak sewa mahal nak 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 duduk di homestay rumah inap ni kadang-kadang kan tapi kita cuba ubah kan mungkin kita gunalah ambil kesempatan kita dah belajar ni kita cuba buat satu jadi siapa-siapa nak datang hubungi kita letak ya Allah kita telah beriman kepada Allah kita telah beriman kepada hari akhirat seperti mana hadis ada yang ada yang Kak Liza kongsikan dekat ruangan chat tu kata tuan tengok ada hadis tu yang mana Nabi sallallahu Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat maka jangan sakiti diri dia kalau hadis ini sebut siapa beriman dengan Allah dan hari akhirat maka muliakanlah tetamunya ha, muliakan tetamu kita kena kita yang ada ilmu ni kita kena buat perubahan kita yang tahu sedikit maklumat kita ubah kita meraihkan mana-mana tetamu yang datang sebab tetamu datang orang bermusafir ni walaupun dia bukan ahli keluarga kita tetapi dia adalah musa, musafir moga-moga kita dapat menjadi hamba yang beriman pada Allah benar-benar beriman kepada hari hari akhirat. Okey. Kemudian nombor tiga, kenapa penduduk kampung tu mereka tak nak menjamu? Fa adau ayyudhayifuhuma. Kenapa penduduk itu enggan menjamu mereka? Jawab pada mestilah kita kata apa? Bakhil lah. Kan? Kedekut. Maka daripada kisah ini kita jadikan ia sempadan Sepadannya apa? Kita kena jauhi sifat bah Bahir Bahir ya, Sepatutnya kita yang Kena Kena apa? Kena Belanjalah sikit Kalau masjid Kalau kita tak mampu individu Mungkin pihak masjid boleh keluarkan sikit duit Petit cash ke Mungkin ada duit untuk tabung uh, tabung emergency keluarkan uh, yeah. oh, kita kita baca Quran Allah bagi pada kita panduan untuk kita untuk kita ikuti yang keempat uh, yang keempat kenapa Nabi Musa dia kata dia kata kepada Nabi Khadir kenapa kau tak ambil je upah tu menunjukkan bahawa kita boleh meminta atau kita boleh mengambil upah di atas pekerjaan yang kita lakukan. Nabi Allah Musa dia tak tahu kenapa Nabi Allah Khadir tu dia tidak mengambil upah kan? Kenapa dia mendirikan dinding tu? Kejap lagi, insyaAllah kita akan jumpa penjelasan daripada Nabi Allah Khadir kepada Nabi Musa alaihi wassalatu wassalam. Kalau tu terbaca dalam hadis ya, tapi hadis tu saya tak sempat nak masukkan pada nota ni dalam riwayat Bukhari. Memang hadis tu kata mereka tidak menjamu mereka dengan makanan lah. Sebab tadi kan mereka minta ma, makan. Okey jadi kita terus dengan ayat yang ke-78. Okey, kenapa dengan ayat 78? Tentang apa ayat 78? Ayat 78 adalah penjelasan Nabi Allah Khadir kepada Nabi Musa alaihi wassalam. Maksudnya ini adalah saat-saatnya saat-saat uh, perpisahan Nabi Allah Khadir dengan Nabi Allah Musa. Maknanya dah tak ada lagi perjalanan yang keempat. Dia sampai tiga saja. Jadi Nabi Allah Khadir kata apa? Qala hadha firaku baini wa Nabi Allah Khadir kata, inilah masanya perpisahan antara aku dengan engkau wahai hani eh, wahai musa sebelum berpisah nabi allah khadir mengatakan sa unapiuka bi aku akan terangkan jelaskan kepada engkau apa maksud kejadian yang kau tengok pada perjalanan pertama, perjalanan kedua, perjalanan ketiga ini malam tastati' malam tastati' alaihi sabara ya engkau tidak dapat bersabar tentang kejadian-kejadian itu. Okey. Dekat ayat ni cuba tuan-tuan lihat perkataan tastati' kat sini perkataan tastati' apa beza perkataan tastati' dengan ayat-ayat sebelum -ayat ini ha, maksudnya kalau kita tengok ayat nombor 75 kan. Eh? Tengok ayat nombor 75. Dia ada penggunaan huruf ia selepas to. Lepas huruf to ni dia ada huruf ia. Dia kata bunyi tas ta ti. Kalau ni dia terus dia ada huruf ia. tas ta ti ya. ti ya. kalau ni ti ya. ayat 75 ti ya. jadi ya <laughs> huruf ya ni kenapa ayat 75 dia ada perkataan dia ada huruf huruf ta dia ada huruf ya ya in ta ti ya. kalau ni ta ti Okey, maksud dia sama. Iaitu dari sudut kemampuan. Okey. Cuba tuan-tuan dan puan-puan tengok pada ayat nombor 72. Kalau tengok ayat nombor 72, kita akan jumpa juga ada huruf ya sama macam 75. Ada perkataan sama dengan perkataan tastati'. Tapi kenapa yang dekat sini dia tak ada ia? Siapa boleh uh, berkongsi maklumat yang tuan-tuan pernah ketahui tentang perbezaan ini? Boleh kongsikan Boleh faham tak soalan saya? Jelas tak? Jelas soalan start tapi tak tak tahu, tak pernah belajar. Okey, tak pernah baca jumpa dalam mana-mana. Sebenarnya ada ya, siapa yang pernah ikut kelas Ustaz Amirul dulu ada maklumat ni. Tapi ialah waktu petang kan, takut tak perasan, makcik tak perasan pula Ustaz. Nah, sebenarnya ada, okay. dia mudah je. Tengok ya, inilah cara kita nak kita nak melihat betapa bijaksananya Allah Taala ni cuma kita je tak perasan kadang-kadang sebab kalau kita baca terjemahan sama je kan malam tastatiq ha, engkau tidak mampu kalau malam tastatiq sama juga engkau tidak mampu tapi kenapa dekat ayat 78 ni dia dah tak ada huruf ya ha, ni dipanggil konsep azzikr dengan Al-Hazaf Ustaz Amirul tu, siapa yang ikut Uy, dah banyak ilmu dapat dekat, dekat Ustaz Ustaz Amirul, uh, saya tak jalankan kelas lagi Ustaz Amirul kerana beliau sedang belajar sebenarnya dia pun sama belajar jadi dia perlu nak menumpukan ada nak belajar research metodologi sekejap, nanti dia akan sambung ok, sebenarnya aa uh, Kenapa dekat ayat ni dia tanda ia nak menunjukkan bahawa tidak mampu tidak mampu bersabar dekat ayat 75 ni dah makin kurang dia macam macam 72 dengan 75 sebab apa sebab 78 ni dia dah dekat nak dapat jawapan apa sebenarnya benda yang Khadir buat tu kan kan dekat ayat ni kan Khadir kata dia kata aku akan terangkan Aku akan terangkan Aku akan terangkan Menunjukkan bahawa apa Sekejap lagi Nabi Musa akan tahu cerita sebenar Hikmah sebenar Tapi dekat ayat tujuh Nabi Musa tak dapat tahu lagi Ayat tujuh Nabi Musa tak dapat tahu lagi Sebab tu menunjukkan bahawa Perkataan kau tidak akan mampu Bersabar tu Nak menunjukkan bahawa masih jauh lagi nak dapat pentafsiran sebenar apa yang Khadir buat. Tapi kader kaya ni dah beda lah. jadi Allah ringankan ketidaktahuan itu dengan kuruk iya itu tak ada. dekat sini. Faham tak penjelasan saya? Ada apa-apa nak tanya? Jelas tak? Perlu saya ulang? bahasa Arab ni kalau dia ada penambahan huruf maknanya ada pertambahan makna macam yeah. lebih. Jadi kalau ada ya tu yang dekat ayat 72 dengan 75 menunjukkan yeah. uh, dia, dia ada ada uh, tak sabar tu uh, nak bagi tahu tapi ada tempoh lagi. Sekarang ni dah memang nak bagi tahu sangat-sangat sebabnya. Di situ dah. Ya, ya. Sebab itu uh, kemampuan untuk bersabar tu macam dia lebih maksudnya kalau dekat sini Nabi Musa ni dah macam dia dah macam maksudnya kalau dia dah tahu jawapan tentu dia akan lagi lebih bersabar kan jadi nak menunjukkan dekat sini kemampuan Nabi Musa untuk bersabar tu dah makin dah makin boleh jadi kuat sebab dia akan dapat jawapan tapi dekat ayat 72 75 tadi memang dia tak dapat jawapan lagi menyebabkan dia tak boleh tengok benda yang luar kotak ni dia tak tahu itu itu dari sudut adanya pengekalan huruf ya dengan penghapusan huruf ya dekat ayat ni Allah menghapuskan tidak diletakkan ya tastati okey lepas tu kalau baca Quran kena kena tahu ni kalau hafal ni sebab kita jumpa banyak ayat berulang ni kan qala alam aqul innaka lam tastati' kena jaga tu sebab dia ada ya okey tu secara ringkas yang dapat saya kongsikan okey kemudian kita tengok apakah penjelasan bagi peristiwa yang pertama oleh Nabi Khadir kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Okey. Nabi Khadir pun Dia kata amma safinatu. Dia kata adapun perahu dia kata. Perahu ni eh kisah perahu ni masih ingat dia duduk dekat ayat nombor berapa? kisah perahu ini adalah pada ayat nombor 71. Okey, pada ayat 79 Nabi Allah hadir menerangkan kenapa dia buat pada ayat 71 dengan dia melubangkan sampan tu. Dia ceritalah. Dia kata sampan yang kita naik tu sebenarnya adalah lima sekin. Dia adalah milik orang-orang miskin. Yang mana orang-orang miskin ni, dia gunakan sampan itu, ya'amaluna fil bahwi. Dia gunakan sampan-sampan itu di laut. Maknanya, pemilik sampan ini, dia mengambil upahlah. Kan mengangkut dia macam grab sampan perahu <tuh> nak seberang jadikan sebagai pengangkutan so kena bayarlah kena bayar uh, jadi tapi kap, sampan perahu itu miliknya orang-orang miskin yang mereka ni cari pendapatan dengan mengambil upah di laut uh, jelas Okey. Itu penerangan dia. Okey. Lepas tu Nabi Allah Khadir menerangkan bahawa sebenarnya kenapa dia dia melobangkan perahu tu. Dia kata fa aradtu an a'ibaha. Dia kata maka aku merosakkannya. Aibah tu aku mengaibkan kapal tu. Ha. Kalau guna mengaibkan kapal tu macam tak kenalah kan penggunaan ayat aib dekat kapal tu. Tapi dekat sini menunjukkan bahawa dia berikan perahu tu ada cacat sikit lah. Supaya kapal tu dia bukan kapal bukan menjadi perahu yang sempurna. Tapi biarlah ada aib sikit. Ada lubang pada uh, pada pada perahu tu. Okay, kenapa dia buat macam tu? Dia kata wa kana wara'ahum. Dia kata kerana di belakang mereka nanti ada seorang raja, Malik. Seorang raja ia khudhu kulla safinatin Raja yang merampas yang mengambil setiap natin setiap perahu-perahu yang rosba, yang elok, yang sempurna. Maknanya, Nabi Musa melubangi perahu itu demi menyelamatkan perahu milik orang miskin itu diambil oleh raja. Kalau dulu ambil perahu, sama sekarang raja ambil apa? bukan raja kita lah maksudnya mana mana kan kita tahu raja dia ada kuasa dia boleh ambil apa macam macam dia mungkin ambil harta orang secara salah mungkin dia ambil harta orang melalui uh, kaedah apa mana zaman dulu lagi dah dah ada banyak raja yang macam ni jadi demi menyelamat kan sumber pendapatan milik orang miskin ni maka dia rosakkan. Jadi apabila raja tu nampak oh perahu ini ada lubang tak payah ambil tinggalkan. Okey. Dekat ayat ni tuan-tuan dan puan sebelum kita masuk kepada apa tindakan dekat sini kan menunjukkan orang miskin ni dia ada perahu. Ui, kaya je orang miskin ni. Kaya ke tak kaya? Kenapa Allah guna perkataan miskin tapi dia ada perahu? Menunjukkan apa? Apa yang kita dapat belajar? Menunjukkan bahawasanya bukanlah definisi miskin maknanya tak ada apa-apa. Kalau faham tak? Macam kita kan ada istilah dalam agama kan, kita tak faham dalam Quran kan ada istilah miskin, ada istilah faqir kan, miskin, wal fuqara wal miskin kan. Ya? Okay. Bila miskin, dia agak, dia tidak seteruk faqir. Kalau fakir, memang enggak ada apa-apa. Tapi kalau fakir kalau miskin, ha, dia adalah sikit harta tu. Ha, kalau zaman sekarang, zaman dulu orang miskin ada juga harta seperti perahu. Zaman sekarang ada juga orang yang ada rumah tapi dia miskin. Dia ada kereta tapi dia miskin sebab tu definisi miskin bukan melihat kepada harta yang dia ada tetapi melihat juga kepada keperluan perbelanjaannya ha. jadi kalau perbelanjaan dia itu tak cukup dengan pendapatannya maka ia dipanggil miskin kan ayat ini menerangkan orang miskin yang ada perahu, tapi digunakan perahu tu bekerja di laut. Kenapa orang pagi ini miskin? Bermakna pendapatan dia menggunakan perahu itu tidak memenuhi, tak, tak dapat lagi pendapatan yang cukup. Allah panggil dia orang miskin. Baru kita faham. Oh perahu yang Nabi Allah Musa naik dengan Khidir yang mereka telah diufa oleh perah pemilik perahu ni rupanya dia milik seorang yang miskin. Okey, dapat tuan-tuan belajar sesuatu? Okey. Jadi kita janganlah janganlah kita janganlah kita meletakkan satu pengukuran. Eh, dia ada kereta lah takkan dia miskin. Ah ha, tak tak boleh diukur dari satu sudut saja. Tapi kena tengok, kita kena tengok dari sudut perspektif yang lain. Okey, sekarang kita kita tengok ayat yang berikutnya. Okey, tapi sebelum tu kita tengok apa tindakan yang kita boleh ambil daripada kisah ayat nombor 76. Sembilan tadi. Okay, yang pertama yang kita dapat belajar dari sini yang pertama kita memang diharuskan mencari rezeki bekerja di laut. Ah, maksudnya maksudnya seperti mana kita boleh bekerja mencari rezeki di darat boleh juga mencari pendapatan di laut seperti uh, mengambil penumpang ke seperti yang kita sedia maklumlah. Okey, menunjukkan bahawa harus mencari pendapatan di lautan selagi mana tidak membahayakan. Okey, yang berikutnya yang kedua kita tak naklah jadi macam Malik tadi. Malik ni, raja ni. Yang dia mengam merampas mengambil perahu orang yang sempurna. Jadi kita janganlah ambil harta orang secara batil. Jangan ambil harta orang secara batil. Mentang-mentang kita ada kuasa, mentang-mentang kita ada kedudukan, kita ambil hak milik orang dengan cara yang salah. Tak boleh. Okey. Kemudian kita lihat tindakan yang ketiga. Tindakan yang ketiga kita boleh jadikan kisah Nabi Allah Musa tadi. Apabila kita bertembung dua muzarat. Uh, muzarat. Muzarat di sini antara isu kapal dirampas perahu dirampas oleh raja terus menyebabkan terputusnya sumber pendapatan dengan mudarat yang satu lagi kapal itu perahu itu telah dilobangkan maksudnya dicacatkan dirosakkan okey mana mudarat lebih besar kita belajar secara secara asas kita tak boleh nak me, uh, nak melakukan satu benda yang merosakkan pertama-tama pula harta orang kan harta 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 milik perahu tu harta milik orang tapi kenapa khadir dia mencacatkan perahu itu akik okay. kenapa kerana ada satu kaedah dia panggil kaedah menolakkan menolak mudarat yang lebih besar seperti kisah lelaki ni nanti langsung tak ada tak ada sumber pendapatan dah sebab perahu itu diambil oleh raja okey jadi bagi memastikan kapal itu terus perahu itu terus diambil oleh raja nanti menyebabkan terputusnya sumber pendapatan tadi lebih baik kita kita rosakkan sikit uh, perahu itu eh uh, supaya apa? supaya uh, supaya perahu itu masih lagi boleh digunakan kita boleh tampal ke kita boleh baiki lagi ke? Jadi inilah kaedah dia. Sebab tu dalam agama dia ada kaedah. Apabila bertemu dengan dua kesan buruk. Mudarat. Maka mesti ditolak dahulu mudarat yang lebih besar. Paling mudah faham. Macam kita COVID dulu. Macam COVID kan. Lepas tu ramai orang yang dia tak faham Kaedah Menyebabkan macam-macam orang kata Kepada pemerintah Sampai Para ulama' pun terbabit dengan Tomahan kecaman ha, Contohnya macam Orang kata Orang kata Kenapa pergi masjid tak boleh Tapi kalau pergi Pasaraya boleh pula ha, Orang kata macam tu ha, sebab tu tak faham orang duk anggap bahawa kalau pergi pasar raya tu kenapa boleh pula kan diberi pula untuk keluar tapi masjid tutup ha, ni, ni ini ini yang dipanggil tidak memahami kesan tak pergi masjid berbeza kesan kalau orang tak berniaga tak ada sumber pendapatan mana lebih berat ya. Kalau nak semayang, kat rumah boleh solat. Nah, maksudnya, kalau lah, contohlah, kalau masjid tu ditutup, kan ada sebab lah. Kan, adakah dia akan memberi mubarak pada nyawa kita? Menyebabkan kita mati kalau kita tak makan, seperti orang yang tidak makan, Ah, ha, tu berbeza. Ha, sebab tu dalam isu ini, para ulama mengambil jalan untuk Itulah macam kes kaedah ni. Kaedah nombor tiga ni, tindakan nombor tiga ni akhafud darara ni. nanti kita akan guna pada kes-kes yang lain. Ah uh, moga-moga tuan-tuan dan faham. Nanti kalau kita boleh guna kaedah ini dalam hidup kita. Kita ada satu perkara kita kena selesaikan. Tapi perkara ni kalau ambil cara A ada uh, risiko dia. Kalau ambil perkara ni ada pula risiko yang lain. Ha. Jadi, macam mana nak buat? Kita kena imbang. Risiko mana yang lebih teruk? Ha. Begitulah dia punya kaedahnya. Okay. Jadi, moga-moga kita dapat belajar, kita dapat mengambil petunjuk daripada kisah ini. InsyaAllah, nanti kita akan sambung ayat nombor 80 minggu hadapan siri yang ke-42 kita akan melanjutkan lagi perbincangan tentang hikmah yang hendak diterangkan oleh Nabi Khadir tentang perjalanan dan peristiwa yang kedua dan ketiga Moga-moga kita semakin banyak kita belajar, semakin banyak kita dapat menggali, mencari, menyenaraikan apakah teladan dia, pengajaran dia, apa yang kita dah, kita kena ubah, apa yang kita kena tinggalkan, apa yang kita perlu tambah baik dalam hidup kita kerana fungsi kita belajar tadabbur adalah ingin melihat mencari resolusinya ingin me, ingin uh, melihat misis-misis yang ingin Allah sampaikan kepada kita walaupun kita taklah belajar dengan terlalu laju tetapi walaupun kita hanya sempat belajar beberapa ayat yang pasti kita dapat mm dapat uh, menyenaraikan perkara-perkara yang kita perlu buat mungkin kita dah buat tapi kita kena ubah tambah baik lagi okay, ada sebarang persoalan sebelum kita berhenti ada sebarang pertanyaan ada okay, kalau tiada insyaAllah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya doakan semoga kita semua, saya doakan tuan-tuan dan puan, -puan mendapat berkah dari Allah. Barakallahu fikum. Saya ucapkan juga dengan ucapan Jazakumullahu khairah di atas segala usaha infak tuan-tuan dan perempuan mana-mana pertolongan yang tuan-tuan berikan secara langsung dan tidak secara langsung saya ucapkan sekali lagi khairah Hayat Kumullah semoga Allah memberikan hayat yang berterusan kepada tuan-tuan dan perempuan semua saya mohon ampun dan maaf atas kekurangan dan kelemahan selamat meneruskan ibadah pada bulan Zulhijjah ini kemudian memperbanyakkanlah doa pada Allah Azza wa Jalla memperbanyakkan bertakbir bertahmid dan bertahlil sehinggalah kepada petang 13 hari bulan 7 iaitu 13 hari tashrik bulan Zulhijjah insyaAllah mana-mana nota yang ada yang belum saya kongsikan, mana-mana yang -mana ada lompok yang tertinggal tu, insyaAllah saya mengambil waktu uh, cuti Idul Adha ini untuk membaiki lah ya, mengemas kini mana-mana nota yang perlu nanti saya akan kongsikan kepada tetamu puan seperti biasa dapatkan nota itu di Telegram أكاديمي تدابور ماليشيا أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم وبلي في والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله.